ini bukti kerajaan mendengar suara rakyat Keputusan kerajaan untuk mengecualikan cukai jualan dan perkhidmatan SST yang diperluas terhadap buah-buahan import tertentu merupakan bukti bahawa kerajaan mendengar suara rakyat kata jurucakap kerajaan perpaduan Datuk Fahmi Fazil Kebiasaannya, Kementerian Kewangan tidak akan mengubah pendirian selepas sesuatu pengumuman dibuat katanya dalam satu acara di Pantai Dalam pada Sabtu di Petik Harapan Daily Terdahulu Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mengumumkan bahawa kerajaan telah memutuskan untuk mengecualikan Apple dan Orange import daripada pelaksanaan SST yang diperluaskan. Beliau berkata kerajaan sedar bahawa ramai dalam kalangan golongan miskin dan kumpulan berpendapatan b40 membeli buah-buahan import ini kerana harganya yang mampu milik. Masih ada orang mengeluh katanya orang kampung orang miskin hendak juga makan apple orang dulu kata an apple a day keeps the doctor away tak betul tu a banana sebenarnya sebab pisang mempunyai potasium tinggi. Jadi semalam kita putuskan beri kelonggaran import buah-buahan memang ada sedikit cukai tetapi dikecualikan apple dan orange katanya dipetik Astro Awani. Beliau berkata demikian dalam ucapan pada majlis peluncuran projek pembangunan Kota Madani di Presin 19 Putrajaya pada Khamis lalu. Sebelum ini pada 9 Jun lalu, Kementerian Kewangan menyatakan bahawa peluasan SST bermula 1 Julai termasuk kadar 5% ke atas buah-buahan import adalah bertujuan secara strategik untuk menggalakkan permintaan terhadap hasil pertanian tempatan dan mengukuhkan keselamatan makanan negara. Fahmi turut memuji keputusan Suranjaya Tenaga ST untuk menurunkan tarif elektrik sambil menyatakan bahawa Langkah itu menunjukkan keikhlasan kerajaan dalam melaksanakan reformasi yang memberi manfaat kepada rakyat. Pada 20 Jun, ST mengumumkan bahawa seramai 23.6 juta pengguna domestik di Semenanjung Malaysia akan menikmati kadar tarif elektrik yang lebih adil menerusi jadual tarif baharu yang telah diluluskan oleh kerajaan. Menurut kenyataan ST lagi, penetapan tarif itu di bawah kerangka kerja kawal selia berasaskan insentif atau IBR selaras dengan peruntukan Seksyen 26 Akta Bekalan Elektrik 1990. Perubahan tarif elektrik bagi tempoh regulatory keempat atau RP4 melibatkan penstrukturan semula tiga komponen iaitu kadar purata tarif asas, jadual tarif baharu dan mekanisme pelarangan balasan kos bahan api kata kenyataan itu dipetik berita RTM di bawah skim tarif baru bermula 1 Julai hingga akhir 2027 purata tarif asas akan diselaraskan kepada 45.4 sen per kilowatt berbanding 45.62 sen per kilowatt yang telah diluluskan pada Disember 2024 untuk rekod tarif asas semasa adalah sebanyak 39 1.95 sen per kilowatt dan telah ditetapkan bagi tempoh 2022 hingga 2024. Nah, kini jelas terbukti bahawa kerajaan madani benar-benar mendengar dan menyahut suara rakyat terutamanya rakyat yang terbeban. Justru kalian yang atas pagar perlu sentiasa berfikiran positif. Tidak ingatkah kalian bahawa Perdana Menteri menerajui Malaysia ketika hutang negara mencecah 1.5 trilion ringgit? hutang 1MDB sahaja sudah berjumlah lebih 40 bilion ringgit. Pendek kata, PMX dapat menjadi ketua negara ketika negara kita sedang ternat dan beliau hanya ingin perbaiki kerosakan yang telah dilakukan pemerintahan pemimpin sebelum ini perlu diingatkan juga apa yang Anwar lakukan bukan kerana beliau mahu mencuri duit rakyat malah beliau melawan rasuah habis-habisan niat muninya cuma satu bagaimana hendak menyelamatkan negara ini Menjelang penghujung 2026 nanti, percayalah anda yang selama hari ini terpengaruh dengan dakyah pembangkang akan akui apa yang dilakukan Presiden Keadilan ini adalah demi kebaikan negara dan rakyat terutamanya golongan miskin. Menurut penganalisis politik Norman Razwan berkata, pembangkang hanya merosakkan pemikiran rakyat dengan dakyah naratif yang tidak masuk akal. Saya beri penerangan pendek dan mudah difahami. Mungkin anda berserabut bila pembangkang mainkan naratif kononnya kerajaan sekarang ini hanya tahu mengenakan cukai kepada rakyat. Tidak. Cukai hanya SST saja dan ia bukan kepada rakyat keseluruhannya. Adalah sangat lekeh apabila kita mudah dibodohkan pembangkang kononnya jolok mesin ATM kerana cukai SST 8% tolonglah jangan biar otak kita diperhambakan tegasnya dalam satu kenyataan beliau turut mengingatkan bahawa puak yang bising ini jugalah puak yang mula resah gelisah apabila lembaga hasil dalam negeri LHDN mula menjalankan tugas mereka Ingat mereka yang bising hingga anda termakan hasutan mereka ialah mereka yang mula takut apabila LHDN mula ganggu. Selama hari ini guna orang politik elak bayar cukai. SPRM cari mereka sebab selama hari ini orang politik ganggu tugasan SPRM. Mereka yang kecewa apabila kartel sudah terputus dan tidak boleh melobi lagi. Mereka yang tidak dapat tender kerajaan, yang tiada jawatan politik dan sebagainya, ujarnya lagi. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Madani, pimpinan PMX. Teruskan usaha kalian menjalankan tugasan dengan penuh tanggungjawab tanpa mempedulikan puak pembangkang yang busuk hati dan jelas terdesak. Sungguh memalukan. Puak ini nampaknya masih lagi tidak serik. Matematiknya sungguh mudah. Jika benarlah mereka lebih baik daripada PMX, tidaklah hutang negara melonjak sehingga 1.5 trilion ringgit. Anda bayangkan jika wang sebanyak itu tidak disalahgunakan, setiap negeri akan ada bandar sehebat Putrajaya dan setiap daerah akan ada hospital serta gaji doktor kerajaan yang tentunya lebih RM5,000 dan pelbagai perkara lagi dapat dinikmati rakyat. Justru, buatlah penilaian dengan lebih teliti berdasarkan fakta dan bukti yang telah ditaksirkan. Ingat, rakyat sentiasa memahati.